Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda semua tuan-tuan puan-puan, abang-abang kakak-kakak, pak cik, pak cik, mak cik, mak cik di mana juga anda berada. Diharapkan insya-Allah dalam keadaan yang baik, sihat, ceria-ceria selalu. Amin insya-Allah dipermudahkan segalanya urusan. Hari ini hari Ahad, luangkan masa yang berkualiti bersama dengan keluarga kita. Insya-Allah orang-orang yang paling kita sayang, orang yang paling kita cintai insyaallah dipermudahkan urusan mereka semua insyaallah 26 Februari hari Ahad bersamaan dengan 5 Syakban 1444 Hijri sekejap saja pantas masa berlalu Februari bakal mengucapkan selamat tinggal kepada kita dan bagaimana setakat ini hajat kita impian doa kita adakah kita konsisten adakah Allah sudah pun makbulkan insyaallah kalau belum jangan putus asa jangan putus harapan kerana hidup ini perlu diteruskan okey baiklah jom sama-sama kita lihat siapakah yang sudah pun berada di Facebook TV Alidrah pagi ini. Alhamdulillah, saya dah nampak dah para top fan semua. Puan Siti Abshah ada, Puan Shu Abu Bakar, Puan Fiza Ismail, Puan Rosie Muhammad, Puan Siti Zainab. Masya Allah, terima kasih atas segala sokongan anda. Pagi ini kita akan berkongsi rasa... Berbicara berkenaan dengan hidup terasa kosong. Bagaimana agaknya? Kalau ada pandangan, persoalan ataupun mungkin nak mengutarakan komen dan sebagainya terus titipkan komen. Insyaallah kalau ada masa, kalau sempat saya akan bacakan satu persatu. Mudah-mudahan. Baiklah pagi ini tentang hidup terasa kosong. Tentunya kita dah melalui pelbagai fasa tingkatan hidup kita kan Allahu Akbar daripada bayi ke kanak-kanak kemudian ke fasa remaja dewasa pastinya ada masa-masa ataupun ketika tertentu itu kita merasakan bahawasanya hidup ini terasa kosong sunyi sepi. Jadi dalam Islam, dalam agama kita, adakah kita dibenarkan untuk membiarkan hidup kita terasa kosong, hanya mampu menerima takdir dan tidak berbuat apa-apa apabila kita merasakan yang hidup kita ini sememangnya kosong. Jom sama-sama kita bincangkan pagi ini insya-Allah. Mudah-mudahan ilmu yang bermanfaat kita kongsikan. Tentunya kita nak bersama dengan ustazah yang disayangi Ustazah Muzayana Abdullah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Farah. Masya-Allah. Ustaz Zahra jejak kasih tadi dengan rakan mm -hmm. usrah kita. Masya-Allah. Masya-Allah. Alhamdulillah. Baiklah. Uh, uh, kita nak memperkenalkan satu persatu walaupun tak cukup quorum tapi kita nak memperkenalkan kesemuanya insya-Allah. Saya kenalkan rakan-rakan usrah kita seperti biasa setiap pagi Ahad kita bersama dengan mereka. Kita ada Puan Nur Asila, Muhammad Naz Fazri, uh, Puan Nurul Ain Johal, Puan Nisa Hanisa Abdul Jalil, Puan Nur Ain Nabilah Abu Bakar. Assalamualaikum. Selamat pagi ke semuanya. Sihat ya? Dah makan ke belum? Eh mestinya belum. Tak apa kejap lagi kita nasi lemak. eh. Insya-Allah mudah-mudahan. Baiklah. Jom sama-sama kita bincangkan pagi ini. Tapi sebelum itu rakan-rakan usrah dan kesemuanya yang menonton pagi ini, kita nak terus ke satu hari satu ayat. Hari ini, dua ayat insyaAllah kita bagi kepada anda semua. Baiklah, jom kita nak tengok surah Asyar. Ayat yang ketujuh dan juga yang kelapan. Saya bacakan terjemahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, apabila engkau telah selesai daripada sesuatu amal soleh, maka bersungguh-sungguhlah engkau berusaha mengerjakan amal soleh yang lain. Dan kepada Tuhanmu sahaja, sahaja hendaklah engkau memohon apa yang engkau gemar dan ingini, surah Allahul Azim. Sudah termatuk, lagi cantik sebenarnya. Memang inilah dia yang perlu kita lakukan. Apa saja yang kita hajati, kita mahukan, kita ingini, inilah dia. Uh, kita mengadu, kita minta kepada Allah Subhanahu Taala. Baiklah Ustazah, kita buka dengan uh, Tadabur, uh, surah Asyar, ayat yang ketujuh dan juga lapan ini. Silakan Ustazah. Alhamdulillah terima kasih Farah, terima kasih rakan-rakan usrah di studio yang berpagi pagi terima kasih Masya semua Allah. yang menonton masya-Allah di rumah masing-masing, di yeah. atas kenderaan dan sebagainya. Mm -hmm. Mudah-mudahan dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin was wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tuasir ya karim Rabbi zidni ilma wa rizuqni fahma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah didoakan kebaikan semuanya Farah Bacakan Amin. terjemahan daripada ayat yang ketujuh dan ayat yang kelapan kan hmm. daripada surah tusyrah atau ramai ibu-ibu nenek-nenek kita menamakan cucunya insyirah kan daripada nama surah ini masya-Allah mm -hmm. Jadi kita nak sebut ayat ini diibaratkan sebagai ayat yang sangat memujuk bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kalau kita kata diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai khatamlah sungguh-sungguh tafsir kepada surah tusyrah ini mm -hmm. kita tahu ya Allah ujian Nabi sallallahu alaihi Wasallam itu lebih hebat dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada para sahabat akan antara dua ayat yang diulang hampir sama bahkan memang sama itulah kalimah Inna Maal Usri Yusra pada ayat ini dan ia sangat menyejukkan hati bila kita tadabbur akannya ayat terakhir dua daripadanya Faiza Farogta Sab yang kita nak fokus pada hari ini. Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita apabila kita telah selesai melakukan sesuatu amal soleh maka bersungguh-sungguhlah engkau berusaha mengerjakan amal soleh yang lain. Mm -hmm. Ayat ini nampak pendek Farah mm -hmm. tapi setelah ustazah belajar daripada tafsir tentang kata-kata Allah Subhanahu wa taala ini fa idza farawta fansab kadang-kadang orang jumpa Ustazah Farah. Ini sejujurnya sajalah Ustazah nak share. Ustazah makan suplemen apa? Ustazah makan ubat apa? Suplemen apa? Berapa? Tak faham kan? Rupanya dari pagi sampai petang, dari petang hembung lagi ke malam. Tak penat ke? Bohonglah tak penat. Yeah. Tapi bila kita faham fa'idha faragta fansab, bahasa mudahnya kalau kita tahu apabila engkau faragha, ada masa lapang, ada masa kosong. Fansab, cepat-cepat isi satu kalimah tu farah. Tapi gantikan, segerakan, mulakan dengan amal soleh yang lain. Masya-Allah sebab tu ada satu kata-kata yang ustazah kata, terus kita buat baik daripada pagi, setiap hari sampailah ke malam bila kita buat baik, buat baik, buat baik amal soleh sahabat-sahabat balik rumah masya-Allah tak sempat nak berbincang, bercerita tentang buruk, bahkan kita bang besok kita nak buat apa? Ha anak-anak ibu mana ni? Jom ibu baru balik kerja Masya ni besok Allah. kita nak buat apa? Besok cuti ni hari Ahad. Kita nak buat apa? Kita tak sempat nak berfikir jahat apa lagi kita nak berbuat jahat. Jadi maknanya hanya sibuk melakukan kebaikan. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diajar oleh Allah Subhanahu wa taala tentang ayat ini. Mm -hmm. Ustazah suka farah sebab kita dalam minggu-minggu bercerita tentang Isra Miraj kan. Yeah. Dihadiahi solat oleh Allah Subhanahu wa taala dan berulang kali di sini kita sebutkan bahawa nabi merasa berehat dengan solat. Arahna ya Bilal, rehatkan aku dengan solat. Jadi kita sepertinya faham nabi sallallahu alaihi wasallam tak sabar nak bertemu dengan Allah. Banyak kerja dia bertemu dengan manusia. So bertemu dengan manusia ni memang hiburan. Tapi okay. hiburan yang macam mana? Kita jumpa kawan yang macam mana? Oh kalau aku jumpa grup ni sembangnya sembang yang baik. Kalau jumpa grup ni sembangnya sembang tak baik. Kedua-duanya bergelak ketawa mungkin yeah. tapi kosong. Sebab kita balik, kita tak dapat manfaat apa-apa. Oh. Di sisi Allah, kita tak dapat apa-apa pahala. Selesai urusan hablum minannas. Kita pun fikir, Allahu Akbar, setengah jam lagi nak zuhur. Kalau aku terus kat sini, ini lambatlah zuhur aku. Maknanya hubungan dengan Allah jadi hiburan. Hubungan dengan manusia jadi hiburan. Tengok pula Nabi Musa SAW ketika dapat peluang bercakap-cakap dengan Allah SWT. Dalam tafsir itu bercerita... Nabi Musa ni macam se sengaja melambat-lambatkan supaya dapat berlama lamaan dengan Allah. Allah. Meremang bulu roma kita berfara. Kita Allah. kalau ya Allah tak boleh pendekkan lagi ke zuhur yang 4 rakaat ni Ustaz Zah dengan busy ni. Ah ha, Isyak ni mengantuk Ustaz Tak boleh diskaun ke jadi 2 rakaat ke? Tak ada. Bahkan mereka para rasul nak berlama-lamaan lagi. Kita kalau baca tafsir ni, ya Allah jauhnya dengan aku ni ya Allah. Aku kalau boleh nak pendekkan lagi. Kalau buat jamak tu cukup sukalah Farah. Ha, kan? sebab tu kalau boleh nak musafir je. Ada anak-anak kecil kita kan. Ibu boleh tak kita selalu jalan-jalan nak duduk hotel lah tu tak nak jamak solat. Sabar je lah kan. Jadi sebab dia tak seronok. Sedangkan ini adalah hiburan. Sahabat-sahabat, isi bila ada masa kosong dengan kebaikan-kebaikan, percayalah kita tak sempat nak penat pun. Faizah Farahutah Fansab. So kalau tanya suplemen apa, ubat apa, fahami ya Quran. Kita petang ni rasa macam tak buat apa eh. Sebutlah kalimah Faizah Farahutah Fansab. Allah yang suruh aku isi dengan kebaikan. Saidina Ali pula, sahabat-sahabat Allah, saya ambil dalam satu buku ni. Sesungguhnya hati akan berasa jemu dan bosan seperti mana badan merasa letih dan lesu. Mm -hmm. Betul dah kan Farah kan? Yeah. Ya, ya cik buat benda yang sama je. Itu manusia biasa, Masya Allah. Jadi maknanya sebelum kita komplain, boring lah, bosan lah. Para sahabat Nabi SAW tak sempat keluar kat lisan. Bosan lah. Apa mereka buat? Terus wuduk, solat dua rakaat. InsyaAllah. Jauhnya beza kita. Padahal yeah. ada benda nak buat tapi kita tak buat. Kemudian ayat yang ke-8 bila disebutkan wa ila rabbika farghab dan kepada Allah kita kebalikan kita serahkan segala-galanya. Jadi maksud ketika kita nak datang wedding kejap lagi hmm. ni kan. Kerana apa? Ada ibadah kat situ. Lepas tu wah ada joget lambaklah pula. Nak stay lama ke? Kita seronok ke kepada yang itu sedangkan tujuan kita nak mencantum ha, tuan rumah ni dah jemput dah anak yang kahwin ni pula kawan kita masa sekolah dulu kalau tak datang padahal memang tuan rumah tak tahu kita duduk santai-santai je kat rumah tapi sebenarnya sahabat-sahabat rahmatillah Allah Allah tahu tujuan kita datang tu apa Ini masya-Allah Imam An-Nawawi farah bila nampak hiburan yang melampau di satu-satu majlis patah balik kita tak bolehlah nak ajar orang Allah macam Allah itu Allah. kalau nampak petang ni nak wedding ada karaoke okay, balik okay. Oh kita bukan level macam tu cuma maksudnya cari hiburan uh -huh. kita macam mana supaya jiwa kita tak sempat kosong yeah. ini maksud kepada serahkan segala-galanya kepada Allah wallahu alam masya-Allah memang hidup ini sebenarnya memang untuk berpenat-penat kerana syurga uh -huh. itu mahal harganya ya betul uh -huh. tak boleh nak bersenang lenang sangat tetapi yang ke arah di sana bukan yang sibuk dengan hal-hal duniawi sebenarnya baiklah Ustazah, mohon ustazah kongsikan juga kerana kadang-kadang ustazah kita ni hidup dah bertahun-tahun lamanya. Tapi kadang-kadang ada masa tertentu ustazah kita merasakan something wrong somewhere lah, rasa macam ada serba yang serba tak kena di mana-mana. Jadi bagaimana ustazah dah hidup bertahun-tahun tetapi masih lagi ada rasa kekosongan itu? Hmm. Baik hidup bertahun-tahun orang yang kita hadap dah 20 tahun anniversary mm -hmm. tu Farah mm -hmm. adalah orang yang kita dambakan dulunya mak kata jangan munyi kita Aduh. nak yang itu juga masya-Allah kalau jumpa peluang satu jam tu rasa nak bagi 10 jam tak ingat dah mak ayah kat rumah kenapa sekarang menjadi hambar contohnya macam itulah. kita dah solat bertahun-tahun mm -hmm. kita kata kita istiqamah dah dalam ibadah tapi masih yang begitu-begitu lagi mm. tak rasa tenang pun setelah menunaikan solat sahabat-sahabat yang farah sebut macam ada something wrong. Mm -hmm. Kak mana sebenarnya kita ni datang daripada Allah. So apa pun yang Allah beri rezeki, sihat, masa, kan apa sajalah peluang-peluang untuk kita berseronok atas dunia yeah. ini, tanya kepada diri kita sebenarnya itu semua untuk apa? Kalau seseorang yang memang kakinya berpijak di dunia tapi akalnya sudah sampai ke akhirat. Hari ni dia hidup kita faham dalam surah ni mm -hmm. juga ada innamal usri yusra hidup ni bersama sulit Allah siapkan kesenangan yes aku tengah sulit tapi yang aku fokus bukan sulit ni mm -hmm. sebab jaminan Allah bersama sulitnya ada kesenangan yeah. dia lain farah mm -hmm. mendepani sulit itu ha kan sebab kita dah ubah mindset kita macam itu begitu juga dengan memang aku tengah lapang ni PKP berapa banyak kita masa yeah. lapang kita just stay at home berapa hmm. banyak masa lapang. Orang berakhir PKP yang berminggu, berbulan, bahkan makan tahun tu. Kalau sekarang ni dia, kalau kita PKP balik kan best kan Ustazah. Sebab saya rasa masa tu banyaknya masa tapi saya tak gunakan. Ituhai. tapi ada orang yang just stay home ketika itu. Sekarang, Ya Allah saya syukur dengan adanya PKP. Masa saya duduk rumah tu Ustazah, saya boleh siap kemas almari saya, store saya yang tak pernah berkemas tu. Subhanallah sebab apa sebab dia manfaatkan dan dia tengok sekarang stor dia dah kemas balik itu satu hiburan bagi dia sebab tu kita bercerita tentang bab ni Farah di mana something wrongnya kat mana atas kita kalau kita pandai meletakkan okey aku hidup kat dunia ni sekejap saja Akhirnya kita akan balik ke akhirat Bila kita bertemu dengan Allah Yang ditanyakan oleh Allah Apa yang kita buat di dunia ni Subhanallah Sebab tu bila suami bekerja Kita jangan pula jadi isteri bang Boleh tak cuti Awak ni kerja oh, no. je Cuti mungkin Sabtu Ahad dah ada waktunya Yalah Sabtu Ahad pun Awak bawa balik kerja dekat rumah ni Awak berdepan dengan saya tapi awak tak sembang dengan saya. Hujung jari awak tu masih lagi bercakap pasal pejabat, contoh kan. Itu yang merasa kosong. Dia ada dengan kita tapi macam tak ada. Tapi Farah berapa ramai orang yang jauh tapi masya-Allah merasa terhibur. Eh petang ni kita buat video call eh. Rasa macam dekat, rapat. Masa PKP rasa macam dekat, rapat. Keluarga yang kita tak pernah bersembang tiba-tiba jadi terbersembang dalam Masya family Allah. group. Bila dekat ni sahabat-sahabat rahmat -sahabat Allah kita rasa jiwa kita kosong sebab hanya zahirnya. Macam berziarah, macam pergi kenduri kahwin, macam bersilaturahim tapi batinnya tidak. Nampak orang tu hmm, sakit hati, nampak orang ni cemburu, nampak orang ni hasad, dendam lama tak habis lagi. Kosong sahabat-sahabat. Tapi bila kita bertemu, ya Allah ini saudara aku. Aku nak jumpa lagi dalam syurga. Aku maafkanlah dulu setakat Allah, dulu gaduh masa zaman-zaman remaja tu. Takkan nak bawa dah tua-tua ni ya Allah kita akan jadikan semua itu hiburan dan tak sempat sahabat-sahabat rahmati Allah untuk merasa kosong tadi. Jadi jom kita isi sungguh-sungguh masa kita peluang kita hidup ni yang Ramadan tinggal menghitung hari ni pun belum tentu lagi kita dapat berRamadan. Ada orang hiburan dia makan Farah. Makan, makan, makan. Lepas tu Ramadan, alah susahlah kita tak boleh ngeteh dan sebagainya. Kenapa kita tak ubah Engkau tahun ni terawih dekat masjid mana eh? Masya kan kau dah pindah rumah sekarang. Engkau tak jual data darus dekat pejabat eh? Ada sembang-sembang tu. Masya Allah, orang tak faham kenapa ada jalan-jalan agama dipandang sebagai hiburan. Tapi kenapa ada orang yang merasa lazat <coughs> untuk semua tu? Di mana roh kamu? ketika hati diri kita berbuat hmm. sesuatu kerja kita tak hadirkan untuk Allah demi Allah kerana Allah kita akan terus-terusan sakit Farah. Ha, ni kesian sedangkan kita dapat Aduh hidup hai. enjoy hmm. sangat atas dunia ni bahkan tak takut pun nak mati sebab insya-Allah setiap helaan nafas ni kita buat untuk Allah Inshallah. itulah dia hidup yang tidak ada kekosongan wallahu alam masya-Allah kalau kita lihat kata-kata para ulama kita memang yang paling ditakuti oleh hmm. mereka adalah mensia-siakan waktu, ya, membiarkan waktu berlalu begitu sahaja. Ya Allah sangatlah rugi, masya Allah. Baiklah, kita ada soalan yang berakar usrah kita. Ah, yang mana satukah yang nak bertanya dulu? Aha, silakan kenalkan diri boleh, masya Allah. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, nama saya Nur Aini Mati Johan. Masya Allah. Dari Keramat. Okay, Ustazah, saya ada soalan. Ustazah, ada yang menyatakan kekosongan itu perlu diisi dengan kesibukan. Tetapi kesibukan yang bagaimana perlu diisi supaya ia diredai Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Alhamdulillah masya-Allah kesibukan yang macam mana perlu diisi kan supaya kita dapat dia tanya soalan Farah, lepas tu dia dah jawab dah. Supaya diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So Ya sekarang ni kita sibuk. Ha, mereka ni rakan-rakan se apa ni? Ha, sekerja kan. Ha, jadi maknanya sembang pula tu Farah kata jejak kasih tadi tu. Anak jiran usazah rupanya. Orang keramat juga. Ha, kan maknya mengaji dengan usazah lama dah. Masya-Allah. Masya jadi Masya Allah. inilah dia kita rasa bahagia dalam berukhuwah sahabat-sahabat Allah. Uhum. Soalan ni ustazah terkenang kitab Latahzan. Farah yang di dalamnya ada satu bab bunuhlah masa kosong yakni masa lapang dengan pisau kesibukan. Jadi bagi mereka bila kita tak mengisi masa lapang kita ni dengan kesibukan yang Allah redha pada kita, kita akan jadi manusia yang tadi itulah. ...stres, tak cukup, rasa macam penatlah mak ni. pergi kerja balik... ...uruskan anak-anak lagi tapi ada mak yang penat kat tempat kerja... ...dia tak sabar nak balik, Sahabat tak biarkan Allah. lama anak-anak kat rumah pengasuh... ...tak singgah pasal malam lama-lama, hmm. tak ya pergi bazar Ramadan... ...sampai tak berbuka-buka puasa dengan anak-anak. Ini mohon terasa, saya pernah jaga anak orang, Farah. Oh, ya? Dia telefon Ustazah. Syok lah tempat Ustazah ni tak ada charge kalau lebih. saya masya nak singgah pasal malam dulu boleh? Okey, tak apa macam tu Farah. <laughs> Tapi kita nak pergi masjid, tak boleh. Kita balik masjid, mak Fahal. dia tak datang-datang lagi. Subhanallah. Dia tak merasa terhibur ke melihat wajah anak-anak. Jadi Masya Allah, ada pula mak yang Ustazah <coughs> saya tak sabar nak jumpa anak saya. Okey ke Ustazah? Sebab itu pun merupakan hiburan. Syabat. Sebab apa? Kita tak rasa letih, tak rasa penat. Walaupun sebenarnya kalau kita timbang, nilai penat tu sama. Semua perempuan mengandung, melahirkan, membesarkan anak, Subhanallah. Suami lagi, tempat kerja lagi, sama. Tapi ada yang merasakan itu sebagai hiburan, sebab diserahkan kepada Allah. Doktor Aid Al-Qarni menyatakan, ada dulu, kan? Ustazah pun terkesima juga. Baca ni Farah dalam bab tu. Uh, cara di penjara-penjara uh -huh. Cina, uh -huh. dulu-dululah uh -huh. mungkin kan, mungkin sekarang tidak lagi. Cara mereka mendera. Banduan-banduan di dalam tu mm -hmm. dengan kalau mereka nak minum didudukkan di bawah satu pipe yang dibuka hanya setitis setitis. Oh, Jadi bayangkan dia akan buka mulut menadah tangan di gari ni, mm -hmm. tak boleh nak besarkan air paip tu sedangkan dia tahu kalau aku buka ni hilanglah dahaga aku. Super. Dia bagi setitis setitis setitis. Kita dapat bayangkan stresnya orang yang tunggu air dalam keadaan dahaga tu, dalam kepanasan tu. Sebenarnya kata Dr. Aid Al-Qarni, kita nak menghabiskan masa kita yang usia 80 tahun. Farah sebut tadi kan, ada orang budak-budak pun rasa bosanlah mama yeah. tak tahu nak buat apa. Eh, mm -hmm. kita masa kecil-kecil tak sempat nak bosan pun. Kan main galah panjang, yeah. apa segala kan. Betul, tak sahaja. sempat nak bosan, bahkan kena marah dengan mak. Tak apa-apa lagi kena main. Anak-anak kita bosanlah mama tak tahu nak buat apa. Remaja pun macam tu juga. Kenapa kamu terjebak dengan perkara-perkara macam ni? Bosanlah mama kat rumah pun tak tahu nak buat apa. Allah ya Karim orang tua yang ustazah depan ni hatta kadang-kadang duduk atas pembaringan Farah. Kenapa Allah uji saya macam ni ustazah dah lama dah saya sakit. Umur saya 80 tahun kalau macam ni baik saya mati je. Anak-anak oh, pun tak datang ziarah. Ini kadang-kadang sahabat-sahabat rahmat Allah sebab dia stres dengan hidup dia macam tadi itulah dan ini boleh membunuh Sahabat, kalaulah setiap ruang dan peluang itu kita gunakan Allah yang nak aku jadi macam ni. Kalau kita pandang untungnya cik terbaring jauh tak kata dah tak payah dah nak penat ke sana sini lagi. Allah yang bagi rehat ni cik. Hmm. Allah tahu cik dulu besarkan anak-anak dengan susah payah. Dulu cik masa tak terbaring, tak sempat nak zikir sehari seribu kali la ilaha illallah kan. Sekarang sambil baring itulah hiburan kita. Dan dia nampak itu sebagai hikmah mencari redanya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sahabat-sahabat jangan kata tak ada kerja nak buat. Kalau kalau sahabat kata dengan dua rakaat solat itu adalah hiburan. Jangan kata tak ada benda nak buat orang-orang pencen. Yang pencen-pencen cikgu ini mengajar mengaji ni kan. Nanti dah tak bekerja tanpa gaji Ustazah daripada saya duduk diam je Baik saya offer dalam grup taman saya Anak-anak siapa yang nak pergi hantar mengaji Tapi tak mampu bayar yuran Mailah datang rumah saya satu jam sekali kita nampak akhirat kita sahabat-sahabat rahmatillah mm -hmm. ini adalah hiburan yang sangat besar jadi tak sempat pun kita nak komplain sebab kita bukan tawanan Cina tadi eh, maknanya kita takkan merasa masa kosong <coughs> ini sahabat-sahabat Allah -sahabat tak tahu nak isi dengan apa sebab kita ada agenda yang sangat luas betul nabi bila tiba akhir hayat ditanya nak mati ataupun nak terus hidup ni bahasa mudahnya Kenapa mereka memilih malaikat maut? Allah ke yang hantarkan ya. kau kepada aku menyatakan ajal aku dah sampai ya ya Rasulullah. Dia tak memilih untuk terus hidup. Kenapa sebab puas dah hidup ni dipenuhi dengan penat-penat penat-penat. Sekarang dah tiba saatnya aku nak berehat. Kenapa aku nak sambung penat dekat dunia lagi? Terasa kita, ya aku kalau malaikat maut datang dia tanya tak ayu ready? Tak tanya Farah terus rentap je. Jadi sebab apa? Sebab kita ni banyak sangat berehat atas dunia dan kita tak sedar itulah mata, masa kosong yang kita tak memburu rezeki Allah. Wallahu a'lam. Allah. Bismillah, Masya Allah masih lagi bersama dengan kami Bersama dengan rakan-rakan usrah yang lain Dalam Assalamualaikum An-Nisa Berkongsi cerita berkenaan dengan hidup terasa kosong Subhanallah Baiklah, terlalu banyak komen Soalan yang saya bacakan di Facebook TV Ajrah pagi ini Alhamdulillah Antara ini ada yang berkatakan betul Jadual ustazah sangatlah padat Masya Allah, Alhamdulillah Diisi dengan perkara yang cukup bermanfaat Alhamdulillah, terima kasih Cikgu Rosdin Samah Walaupun semalam sibuk dengan kenduri Sempat lagi ya eh, menonton kami semalam hari ini masya-Allah hebat sekali cikgu baiklah ustazah adakah mereka yang hatinya terasa kosong boleh dianggap telah alami perasaan kecewa dan putus asa untuk meneruskan hidupnya dan memerlukan seseorang untuk mengubati perasaan tersebut secara ringkasnya ustazah bukan memerlukan seseorang mm -hmm. memerlukan Allah dan kalau dia kata, Allah ada dah Ustazah, saya solat semua. Belum cukup kenal. Maka teruskan belajar lagi. Cari guru yang betul teruskan insya lagi. Allah. Subhanallah, itu dia. Teruskan mencari lagi. bab kata semalam lah, kita berbicara berkenaan hidayah itu milik Allah. Eh. Bukan nurul hidayah ya. Ataupun nurul hidayah yang kita cari. Tetapi hidayah milik Allah. Memang kita perlu cari, perlu gali. Dan itulah dia uh, kehidupan kita sebenarnya. Baiklah, uh, saya berbalik kepada soalan saya tadi. Berkenaan dengan hidup sekadar hidup sahaja Ustazah kalau gajinya sekian-sekian kerjanya setakat itu saja oh tak boleh buat lebih-lebih gaji aku takat ni a ya, kan betul. jadi ada juga yang memilih untuk menganggur kerana ibu bapa menanggungnya dan ini juga pesanan untuk adik-adik kita yang sedang menduduki SPM ketika ini mungkin adalah yang merasakan nanti dululah nak delay ya nak delay masa depan ni tak nak belajar kerja pun tak nak jadi ustazah titipkan pesanan untuk kami semua insyaallah Allahumma salli ala Muhammad bermermang bulu romo ustazah bila fara sebut Allah macam tu sebab ini realiti hari hmm. ini baru ni Farah SPM Besok ni nak SPM. Uhum. Seorang ibu nangis-nangis. Ustazah, anak saya tak nak ambil SPM. Aduh. Anak saya tak nak sambung sekolah, Ustazah. Itu yang tingkatan lima yang nak SPM. Uhum. kan Belajar, mak antar tuisyen, segala. Tiba hari tak nak. Biarlah. Nak jadi apa pun. Dia uhum. boleh ugut-ugut mak ayah dia. Uhum. Nak jadi macam mana? Yang tingkatan dua, tingkatan tiga tak nak sekolah. Kita ingat nak buat apa tak nak sekolah? Rupanya dia dah kaya, Farah, uhum. dengan online. Okay. Okay. Jadi TikToker, minta maaf melalui uhum. IG boleh dapat duit. Silakan anak-anak selagi mana duit tu halal. Yeah. Bahkan kita boleh menyara membantu keluarga kita walaupun bukan waktunya lagi. Tapi ilmu ni takkan sama. Allah angkat darjat kita dengan ilmu. Yeah. Jadi hari ni kita mungkin membuat buat aku belum ada sijil, belum apa dengan hanya joget-joget depan TikTok ni aku dah boleh dapat sebulan 5000, 6000. Silakan, tapi jangan joget-jogetlah farah uh, kan. Uh, uh. Dia dapat jugaklah segala bintang, segala apa dalam hmm. tu duit masuk dalam akaun itu yang jadi malas ustazah risau. Jadi bila Farah tanya soalan terus terbayang depan ustazah Alam. anakku Sazali. Oh ditabu-tabu duit macam itu. Piramdi yeah. ni hebat kan. syurga lah tempatnya masya-Allah. Mengajar kita sebelum tiba waktunya masa tu kita kanak-kanak lagi kan menonton cerita tu. Lepas tu kita jadi takut. Kita pun boleh memandang tu dengan rasa Betullah mewah sangat aja anak-anak ni. So kehidupan kita hari ni sahabat-sahabat betul. Life mereka memang macam tu. Ustazah dulu-dulu kita boleh lah ikat nafsu mereka. Sekarang kita mampu kan? Tak salah ibu-ibu dirahmati Allah tapi takut ke depan nanti apa jadi pada anak-anak kita. Ustazah nak terlibat dengan program-program kebajikan yang makcik-makcik Farah. Nak ikut Ustazah tolong mangsa banjir, makcik-makcik. Kalau tergelincir jatuh kaki bengkak tak boleh nak pergi surau dah. Saya kata cik bukan ini dah masanya. Kalau ada duit minta maaf berapa pun cik nak bagi kami boleh gunakan belikan mesin untuk bantu orang banjir. Tapi yang Ustazah stres tengok ni Ustazah nak pergi mana nak buat bantuan banjir. Lepas tu dia boleh okay, Ustazah selamat jalan main gitar tapi jalan ni. yang Kan? Jadi maksudnya macam mana kita nak ajak jomlah anak-anak muda kan. Kamu free ke jomlah. Oh tak ada masa lah Ustazah saya nak SPM ni kena study. Study apa kebendanya lepak depan rumah hmm. macam tu. Contoh eh, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Jadi kita takut suasana macam ni Ustazah nak sangat memujuk orang-orang yang sekarang sedang diuji dengan senang. Tahniah keluarga yang sedang senang. Tak ada hutang, tak ada kesusahan. Tolong gunakan kesenangan ini. Ingat Allah cara Ustazah tarbiah diri dengan nekmat inilah nanti aku lama depan Allah ya Allah. Ya. Harta yang menimbun, sehat yang tak pernah sakit kot. Fir'aun antara orang yang tak pernah sakit. Hmm. Tengok dia gunakan hidup dia itu untuk apa? Na'udzubillah min zalik. Jadi, kalau di kalangan yang senang-senang ni banyak, anak aku senang. Buat apa nak ingat orang lain? Kan, biarlah orang susah kat mana-mana. Yang penting anak aku senang. Hati-hati ibu ayah. Kita akan hidup untuk 20 tahun, 30 tahun akan datang. Belum tentu anak-anak kita itu boleh membalas segala kesenangan kita hari ini. Ini bukan mengancam. Tapi bila kita silap menyalurkan kesenangan itu, nanti yang akan susah adalah kita. Tetapi rancangan Assalamualaikum mm -hmm. Anissa tugasnya membelai emosi para wanita Masa khususnya Allah. yang sekarang sedang diuji. Suami mm. diberhentikan kerja kerana sakit, susah hutang keliling pinggang, tempuhlah sahabat-sahabat pasti kau bertemu dengan hikmah bila tempuh fara kita selalu cakap sabarlah sabar. ada hikmah ni kan mm. akan bertemu dengan hikmah tu bila kita menempuhnya dengan sabar melalui apa yang Allah reda pada kita tapi kalau dah halang-halang banyak hutang ni ustaz saya pun nak buatlah kerja haram supaya hutang saya boleh terbayar mm. Tetap kita melalui jalan-jalan yang Allah reda kepada kita. Jadi sahabat-sahabat dirahmati -sahabat, Allah, jangan mudah untuk anak-anak muda. Sebab tu saya kata, jadilah orang muda yang amalnya tua. Uh -huh. Wahai orang tua, sentiasalah kita macam orang muda. Dari segi apanya, nak ikutkan lutut dah sakit. Tak larat, nak genggam kuat pun tak boleh. Adalah. Tapi Masya Allah, sahabat-sahabat dirahmati -sahabat, Allah, selagi hayat dikandung badan, termasuk kita nak belai emosi mereka ya. ni Farah, uh -huh. yang doktor kata awak ni lagi 4 bulan je kalau hidup ya. pun. Kita belum mati kan? Hari ini kita masih dihidupkan oleh Allah. Buatlah yang terbaik. Kenapa kau bersungguh-sungguh ni? Sebab aku masih hidup. Allah nak dalam hidup ini aku jadi manusia bermanfaat. Teruskan walaupun kita terpaksa merangkak. Manfaatkan sungguh-sungguh. Ya. Nanti Ustazah bawa jemaah umrah yang tak ada kaki, yang dah uzur tua, menangis Farah. Kenapa? tak mampu saza sekarang nak upah tolak banyaknya saya hanya buat sekali je umrah hmm. Kalaulah dulu masa muda-muda saya gunakan yeah. duit saya ke perkara yeah. macam ni saya boleh berlari waktu sa'i Saza. saya belajar sesuatu maka dalam muda ni tuakan amal mudah-mudahan <coughs> kita tak sempat nak buang masa pun insyaallah ramai kat luar sana jadi anak-anak kita yang sekarang masih tidur <coughs> sampai diketuk pintu nak roboh Zuhur baru bangkit. Hari-hari brunch tak pernah bersarapan dengan family. Tolong-tolonglah ubah, ubah. Sebab pagi tu kita mulakan penuh barakah, rezeki akan mencurah-curah sampai ke malamnya wallahu alam. Subhanallah, saya tetap tertarik dengan apa yang ustazah sampaikan tadi berkenaan dengan Allah angkat kita dengan ilmu. Jadi syabas ya kepada rakan-rakan usrah kita hari ini. Masya Allah kepada yang menonton kita. Jangan lupa boleh join telegram kita di Assalamualaikum TV Al-Ijrah. Insya Allah banyak sangat nota dan juga hebahan yang ingin kami kongsikan bersama dengan anda. Alhamdulillah. Baiklah. rakan usrah kita yang lain pun ada juga soalan ini. Alhamdulillah. Macam-macam nota yang mereka catatkan. Subhanallah. Jadi kita nak bersama dengan siapakah? Aha. Soalan yang seterusnya. Silakan. Aha. Kenalkan dirinya. Okey, boleh dulu. Bismillahirrahmanirrahim uh, Assalamualaikum Ustazah, uh, Kak Farah uh, Saya uh, Ain nabila uh -huh. Daripada Ceras uh, Nak tanya uh, Ustazah, bila kita di zaman kanak-kanak Remaja, dewasa, berkeluarga ni Hidup terasa seronok dan bahagia uh, Namun, bila usia sudah memasuki senja uh -huh. Hidup ni bersendirian Apa yang perlu diisi? Uh, kalau dibiarkan hati tu mula ada emosi yang macam-macam seperti sunyi, kecewa hmm. dan lain-lain. Uh. Ya, baik, allah. Masya allah. Macam, ya ha, okay. baik masya allah Kedah ke? Masya-Allah. Bunyi tu macam Farah. Ah macam kita kenal. Itulah dia. Baik, masya-Allah. Tu rakan usrah kena berkenalan masya-Allah. Masya Ramai ya, allah. yang senja-senja tu terasa dengan soalan sahabat kita ni, rakan usrah kita ni sebab apa? Alah cakap pasal usia senja pula dah tangan dah mula longlai kan ibu-ibu dirahmati Allah anak-anak muda kita ni datang usrah mencatat nota kita nak pegang sebatang pen pun kadang dah terketar-ketar masya-Allah kan masanya semua tu akan tiba jadi wahai orang muda yang menonton ibu-ibu pesan kepada anak-anak kita tak salah kita berkongsi rasa dengan mereka mak ni kalau boleh patah balik masa mak nak jadi orang muda balik sebab mak larat mak kuat sekarang ni mak dah tak larat mak tak kuat. Cuba berkongsi rasa. Sebab tu memang tugas ibu ni kena bertazkirah sentiasa kat rumah Farah. Yeah. Ha, jadi ibu-ibu yang selalu dengar usrah tazkirah macam ni dia akan pindahkan isi tazkirah tu kepada anak-anak. Tahulah mak, tahulah mak, tahulah yeah. mak kan. Mungkin sekarang dia tak buat tapi nanti bila dah tak ada dia teringat-ingat pesan tu. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah tangan yang mula longlai tadi tu Allah sedang mengajar kita lepaskanlah dunia pelan-pelan sebab logik akalnya memang yang tua pergi dulu tapi tidak begitu kata Allah Subhanahu Wa Taala sebab yang muda pun kalau kau masih melepak masih dengan hiburan macam ni usaha terkesan dengan satu artikel yang Ustaz Bache Nifarah uh -huh. di negara-negara maju yang terkenal penyanyi-penyanyi penghibur-penghibur sensasi ni uh -huh. sebut semua orang kenal tapi tak sedikit dalam sejarah mereka yang pernah popular terkenal hari ini menjadi manusia yang terduduk bahkan rosak hidupnya ada yang mati bunuh diri ternyata penghibur itu sendiri tidak terhibur kosong hidupnya Aduh. kerana mereka menghibur dalam keadaan membawa orang ke jalan yang Allah tak reda. Allah sekarang kita menghibur juga dalam suasana yang macam mana sendiri niat usahazah kalau sendiri niat ini hobi usahazah ini hiburan bagi usahazah. Jadi kalau kita tanya penat tak penat, aku sedang buat hobi aku. Kau penat apa? <coughs> Maksudnya kalau orang jangan rasa ini hari ni rakan usrah ni empat orang lima termasuk Farah malam ni nak teks diorang lah dapat sesuatu tak ada apa-apa usahazah ni. Tudung dah labuh ke belum contoh tiba kan Farah? <coughs> Jadi kita nak sebut bukan soal mereka soal aku ni dapat apa. Ketika kita berhibur tadi itu, kita dapat apa? Kalau macam kanak-kanak, mainan, mainan, mainan. Uh -huh. Kemas mainan pun tak nak. Mak-mak bebel dah. Dapat apa kamu main tadi tu? Dapat penat, rugi. Kita bermain dalam gelanggang kita. Dapat apa? Dapat tubuh sihat. Dapat apa? Dapat hati kita semakin kuat. Ini yang kita nak. Jadi orang yang usia senja. Ustaz saya kadang-kadang dengar sembang-sembang mereka. Kau ni dah pencin, sibuk lagi buka gerai makan apa semua. Apa jawapan dia Ustazah? Saya tak tinggal masjid surau kan Ustazah. Saya pergi usrah, saya pergi solat jemaah. Yang saya duk meniaga lagi di saya nak infak saya lebih Ustazah. Dah orangkan duit pencin berapa sangat. Saya nak sedekah lebih Ustazah. Yeah. Dah orang suka kuih kesui saya. Saya buat meniaga Ustazah. Dapat untung situ memang niat untuk. Kalau dia beli satu talam, tiga talam lagi free untuk masjid sedekah. Ini orang yang manfaatkan masanya. Dia jadikan hiburan. Jadi jangan pernah kita kata, saya dah usia macam ni Usazah dah tak ada makna apa. tu tadi ya. Usazah tak bagi, nak ikut tolong mangsa banjir semua, Farah. Anak-anak ya. dia akan marah kat Usazah. Tapi manfaat apa yang kita boleh buat? Jangan pernah kata, kau muda lagi, bolehlah. Ternyata dulu kita muda, kita tak buat pun kebaikan tu. Now masih ada masa. Ya. Allah InsyaAllah. masih bagi ruang dan peluang rebut ia betul-betul wallahu alam. Subhanallah, ustazah sentuh tentang bintang-bintang uh, terkenal tu teringat kita satu cerita berkenaan dengan bintang Hollywood juga ya yang memang kita tahu kemasyurannya, popularnya uh, wang ringgit ni tak payah cakaplah begitu mewah ya. sekali tetapi pengakhirannya Allahu akbar sangat menyedihkan. Walaupun begitu, mereka masih lagi tidak merasa bahagia. Itu dia sebenarnya. Baiklah, uh, itu yang perlu kita cari dan perlu gali. InsyaAllah, mudah-mudahan. Baiklah, uh, Ustazah, uh, top fan kita, Puan Latifah Abu Hassan di Facebook TV Alijra ada bertanyakan soalan. Ustazah, adakah jiwa kosong ini bermula dari rumah? Jika ada suami, suami buat dek saja. Tak layan keluarga. Atau kalau kita tinggal dengan mak, mak buat hal sendiri saja. Kalau betul apa pendapat ustazah agar masalah ini dapat diatasi sebelum terlambat. Insyaallah ada betul lah di salah, Farah. Mm -hmm. Ustazah jumpa dengan macam-macam betul lah tu kesian. Dia ni orang baik tapi dikelilingi orang tak baik kan? Yang salahnya kita salah bila kita melihat salahnya orang lain. Okay. Ada je suami tapi tak ada fungsi apa. Mm -hmm. Ustazah macam tadi lah Farah. Dia dah kerja seminggu lima hari. Kenapa dua hari berbaki Sabtu Ahad tu masih bekerja lagi bawa balik ke rumah? Sahabat-sahabat rahmati Allah, kita nak faham macam gini sahaja kan. Apa sahaja yang kita lalui ini, Allah tak pernah tersilap meletakkan kita dalam situasi itu. Mm -hmm. Kita dapat suami yang begitu, kita tak boleh ubah suami begitu, Betul, mak Ustazah. yang begitu. Mm -hmm. Tak boleh ubah. Semalam pun ada masuk dalam inbox saya, tak sempat jawab lagi kalau dia menonton hari ini kan. Nanti Ustazah cuba respon sahabat. Masya-Allah dengan ibu mertuanya. Apa kebaikan kalau ikut penceritaan dia tu super baiknya manusia ni. Masya-Allah. Tapi ada je salah pada mak mertua dia. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita nak kata macam mana lagi? Kitalah manusia salah itu kalau kita menyalahkan mak mertua saya ni salah ustazza sebab kita tak boleh ubah dia. Yeah. Berubahlah, berubahlah. Kita risik melalui anak dia, apa sebenarnya yang mak awak suka. Berpuluh tahun dah ustazza, saya masih belum dapat memenangi hatinya. Sahabat, semalam saya menulis sebelum tidur, saya kata bertahan. Bertahan. Sebab apa bertahan itu adalah terus-terusan bersabar. Kalau kita nampak dengan ini, Ya Allah, boleh membeli syurgamu dengan nilai sabar yang akan bertukar menjadi uang satu hari nanti. Uang apa ni Nak beli tiket ke syurga Allah. Allah. Jadi maksudnya kalau kita memilih contoh perpisahan, berpisah, dipisahkan, memisahkan, sahabat-sahabat, semua ni kalau makin renggang, kita putus satu doa kebaikan daripada orang yang sayang kita. Uhum. Kita sentiasa dalam kerugian. Jadi maksudnya kita tak boleh ubah orang, ubahlah diri kita. Macam mana, hmm, suami aku dah memang macam tu. Jadi macam mana kita nak dapat, abang apa kata. Kita kena kreatif. Abang apa kata, abang apa kata, abang apa kata. Tapi tak pernah nak dengar Ustazah. InsyaAllah sahabat-sahabat rahmatullah Allah dengan dia tak tetapi anak-anak kita ada lima orang Ustazah. Lima anak saya campur saya enam. Kita duduk berbahas dengan suami. Akhirnya dia kata, okey, okey, okey. Abah, abah tutup laptop lah. Kita keluar sekejap. Ha, selalunya sebab kita tak pernah putus asa dan kita berdoa sahabat-sahabat dirahmati Allah bila kita bertemu dengan orang macam ni sebab yang paling salah adalah terus bersangka buruk dan kita mendoakan, bila lah nak mampu orang macam ni ha, contohkan Farah sebenarnya takut takut kita yang mati dulu Aduhai, tanpa dia. sempat hmm. mengambil manfaat apa yang Allah beri pada suami ataupun ibu itu Allah alam Allahu akbar maksudnya Ustazah hmm. apabila kita melihat kekurangan pasangan kita. Ya. Uh, mak mertua ke Siapa-siapalah mak ayah kita Maksudnya kita perlu Muhasabah diri lah Tengok sangat. baik pada diri kita Ya sangat Itulah insya dia sebenarnya Baiklah. Kita takkan dapat jawapan Kalau kita nak mm -hmm. Tahu daripada dia Betul. Kita dapat jawapan Kenapa Allah hantar aku Manusia macam ni Oh Allah nak upgrade Sabar aku mm -hmm. Allah mm -hmm. nak bagi aku Manusia cekal Kita jumpa nanti insyaAllah InsyaAllah Baiklah Mudah Kita terus kuat Dan juga terus bersabar InsyaAllah Baiklah uh, Seorang lagi Ustazah Puan Hajah Ramnah Yang tidak asing lagi Selalu bersama dengan kita Alhamdulillah Assalamualaikum ustazah, ada ibu bapa berusaha untuk menyediakan segala kemewahan dan juga keperluan untuk anak cucu mereka bekalan di masa depan katanya. Namun ketika mereka dah berusia orang tu akan kesunyian tanpa kehadiran anak cucu. Jarang bersama walaupun sebelah rumah aje. Bagaimana nak gantikan rasa kesunyian itu ustazah? Mohon pencerahan. Dah sediakan macam-macam untuk masa depan anak cucu. Kemudian kita sendiri yang merasakan kesunyian kekosongan itu ustazah. Ustazah dah jumpa dah sahabat-sahabat rahmat Allah. Saya pernah menyewa rumah Farah. Ha, kan tiga tingkat bawah uh -huh. ke atas tiga, uh -huh. tangga sebelah lagi tiga tingkat ke atas dia kata cantiknya rumah ni. Murah pula sewa cik kan saya dengan ustaz ingat Allah. lagi masa cari-cari rumah sewa okay. ni. Lepas tu dia kata sebab anak saya enam orang. Dia kata anak saya enam orang. Tu rumah banglo saya kat sebelah. Saya fikir nanti bila mereka sudah... iyalah dewasa uhum. nak duduk dekat dengan saya. Tapi sekarang ni baik saya buat sedekah lah rumah saya ni. Patutnya sewa ni lapan 7800 ni. Saya bagi lima 500 je. Awak nak buat mengajar-mengaji kan? Saya ingat lagi masa itu Farah. Ya Allah Tuhan sebenarnya orang ni sedang sunyi. Dia buat rumah tu untuk anak-anak dia duduk dekat dia, dengan dia. Tapi okay. kita masing-masing ikut suami. Pekerjaan kita mungkin jauh. Jadi rawat sunyi itu dengan tengok dia bagi 500 ringgit sewa sebab dia tahu masa tu saza nak mengajar mengaji. Itu sebenarnya hiburan Farah. Kalau dia tunggu anak dia yang sedang duduk dekat kucing Sarawak tu nak pindah dekat sebelah rumah dia tu mm -hmm. sampai bila? Mungkin tunggu anak tu pencen dia hidup lagi ke yeah, tidak. Yeah, yeah, yeah. Jadi kita ubah. Kita tak boleh fokus kepada uh, ibarat Farah sebenarnya lah minta maaf eh ibu-ibu ayah-ayah. Yeah. Tak sedikit di kalangan kita mungkin, kalau aku tahu lah macam ni, baik aku tak payah buat rumah ni. Baik aku tak payah besarkan kau dengan segala Selama. kesenangan dulu. Hmm. Tapi kita dah tak boleh patah balik. So isikan masa yang kita berkalau-kalau-kalau itu dengan, oh sekarang Alhamdulillah pencen yang awak rajin nampak kat masjid. Dalam hati nak jawab, dah anak cucu tak balik ujung minggu. Oh. Alhamdulillah masjid ada buat satu semina pagi sampai ke petang. Kita terlupa sekejap tapi kalau kita dengan kemurungan kita tengok anak orang lain balik riuh rumah kan sahabat-sahabat kita akan terus penat kita akan salahkan kita rasa macam nak patah balik ke zaman silam kita akan terus sunyi bahkan sahabat-sahabat amal soleh kita yang selama ini takut-takut terbatal dengan keputusasaan kita ayah. dalam hidup naudzubillah mizalik terus bangkit ibu ayah ya, Allah beri kepada kita ni mesti ada sebab kan jangan pernah kita menyesali apa yang telah berlaku eh, sebab kita silap kebanyakannya tolong ibu-ibu ni yang muda-muda lagi ada anak-anak kecil ni contoh uh -huh. tak apa bang kita buat macam ni nanti bila kita tua anak kita jaga ketahuilah ada ramai ibu-ibu yang sekarang ni dulu dia buat terlampau baik pada ibu ayah dia rupanya yang jaga bukan anak-anak dia sendiri sekarang jadi kita belajarlah sesuatu bukan maksud tak payah buat baik ku ustazah suka hatilah dia orang nak dapat kerja macam mana ke kita tak payah tolong ke mana mungkin ibu ayah nak membiarkan anak-anaknya yeah. susah mm -hmm. tapi ikhlaskan hati yang jagaku nanti bila ku tua sakit anak alhamdulillah tapi Allah tak pernah sunyi daripada rahmat pertolongannya Allah akan hantarkan sesuatu yang luar biasa bahkan ajaib kita akan hilang kesunyian kita nampak Farah orang sampai tua tak kahwin tak ada ya. anak hidup ya. dia happy ya. sampai kadang-kadang umur dekat 60 baru dapat jodoh Farah dia tanya ustaz apa pendapat ustaz Kak nak kahwin ke Ustazah nak je jawab. Tak payahlah, Kak dah bahagia dah saya tengok ni. Kalau kahwin takut-takut kan, sahabat-sahabat. Tapi dia akak dah istiharah, akak dah musyawarah dengan keluarga Ustazah. Akak rasa Kak bahagia hidup macam ni. Akak tak pernah sunyi yeah. dengan anak-anak buah akak dan lain-lain. Yeah. Dalam hati Kak sebenarnya saya nak cakap macam tu juga. Sebab akak dah bahagia, okey. Takut nanti akak kahwin dalam usia macam ni kan selama hidup seorang-seorang tiba-tiba yeah. ada orang sebelah. Tengah malam menjerit Farah takut ada orang dekat sebelah. Jadi dia cari masalah. Fikir dengan istikharah, <coughs> dengan musyawarah yang mana yang terbaik dalam kehidupan kita. Wallahu alam. Masya-Allah. Terus bangkit jangan disesali dengan apa yang telah pun berlaku. Fikirkan untuk hari ini dan juga hari-hari yang mendatang ini. Insya-Allah mudah-mudahan dipermudahkan urusan kita baiklah. Ustazah ada juga kata-kata yang mengatakan bahawasanya Dah buat dah Ustazah, dah cuba dah Ustazah dengan segala amalan, doa, zikir, macam-macam dah buat Ustazah. Tetapi jiwa masih lagi terasa kosong. Betul. Apalah yang tak kena ni Ustazah? Baik, insyaAllah. Ustazah menerima soalan ni Farah. Ustazah hmm. tersedikit terkesan hmm. sebenarnya bila Farah kata, ada orang cakap Ustazah sibuk daripada pagi sampai petang, seronoknya jadi Ustazah buat kebaikan. Hmm. Terasa hati ni sebab apa? Kita je yang tahu. Yes, aku buat baik pagi tadi tu ikhlas eh, ke? Aku buat ya. baik tengah hari tadi tu Allah terima ke? Mm. Aku buat baik yang sampai tak tidur malam, suami aku jadi macam mana, dekat rumah anak anak aku terbiar ke? Kita mm. je yang tahu. Jadi sahabat, yang kita merasa kosong tu sebab kita tak isi hati kita ni dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala hendak pada kita. Saya dah buat dah kat sini ustazah ambil satu gaya orang beriman berhibur mm -hmm. yang akan terhindar daripada rasa kosong tadi tu. Insya allah yang pertama, lima hiburan mukmin berhubung dengan Allah. Kita pun kata, "Dah ustazah, berhubung dengan Allah lah ni solat malam tak tinggal, bergaul dengan manusia." yang tadi kata anak-anak tak nak balik, eh ada anak-anak orang lain untuk tumpang kasih. Contoh, kemudian berinteraksi dengan alam ciptaan Allah. Sebab tu ustazah bila bawa Rehla Farah, yang mengikutnya yang tua-tua yang dah sakit lutut. Ha kan minggu lepas kita datang kat sini satu bas. Ya Allah dari masjid negara nak naik sini ustaz cukup risau sakit baik tak masuk hospital. Kan maksudnya dia seronok mengisi masa yeah. dengan cara macam yeah. tu berinteraksi dengan alam ciptaan Allah nampak. Ustaz saya kecil-kecil dulu jumpa pokok macam ni kan bawa mereka berjalan ni kadang kalau Ustazah sanggup Ustazah tak sanggup je nak bawa depa pergi zoo negara farah contoh kan sebab apa kembali kepada zaman kanak-kanak ya? seronok dibawa berjalan ya. nak tengok alam ciptaan Allah ini hiburan. menerima takdir dan ujian hidup daripada Allah so yang tadi suami begitu isteri begitu anak-anak macam ni ini semua terima takdir yang Allah beri pada diri kita Selagi kita tak terima, inilah takdir Allah untuk aku. Kita takkan dapat kebahagiaan. Kita akan rasa kosong. Orang pula datang pada mm -hmm. kita. apa lagi yang tak kena? Mm -hmm. Rumah dah besar. dreba siap. Anak dah siapkan. Kan, tiap-tiap hari tak payah masak. Yeah. Ada makanan sampai dekat pagar rumah. Orang cemburu dengan kita tapi kita isi kekosongan itu sahabat sebab kita tak nak sepertinya duduk dalam sangkar emas kan duduk nampak macam mewah bahagia tapi kita kosong sebab kita tak terima lagi takdir itu terakhir melaksanakan perintah Allah dah buat dah semua ni ustazah maka kat mana silapnya Farah kita belum betul-betul kan lillah sebab tu ustazah selalu cakap kalau sudah lillah mm -hmm. hilang segala lelah tapi kita dah buat segala dah. Tanya pada hati tu yang Ustazah bila Farah kata sibuk sana sini. Aku je yang tahu ya Allah. Ya, Allah. Subhanallah. Subhanallah. So kena ingatkan sebelum orang cakap. Apa aku dapat ni sebenarnya ya Allah. Ya. Yes dapat popular. Yes dapat duit gaji. Yes dapat kawan-kawan yang ramai. Tapi dengan engkau apa yang aku dapat jadi kena sentiasa hisab itu muhasabah diri jangan sibuk hisab Farah ni balik kerja pukul ke berapa suami dia reda ke tak reda Allah kita akibat. sibuk dengan orang tapi kita tak pernah menghisab uh -huh. diri kita sendiri itulah kekosongan yang sebenar wa segala apa yang kita lakukan Lillahi ta'ala kerana Allah subhanahu ta'ala Itu dia sepatutnya insyaAllah mudah-mudahan Baiklah Ustazah kita dah sampai ke penghujungnya Ustazah Mohon Ustazah boleh simpulkan topik kita pagi ini... ...berkenaan dengan hidup terasa kosong. Nak-naknya lagi Ustazah, sekarang ni Alhamdulillah... ...dalam bulan Syakban, kita nak menuju ke bulan Ramadhan. Ya. Kita doakan mudah-mudahan dapatlah lagi kita merasai Ramadhan... ...yang akan datang insyaAllah. insyaAllah. Cuma Ustazah, kita tak naklah mensiasakan Ramadhan... ...sebegitu sahaja. Dah hidup terasa kosong... Ramadan pun kosong juga Allah apa yang kita nak dapat kita nak bawa nanti di alam sana ustazah mohon ustazah titipkan nasihat insyaallah cantiknya manusia yang tak pernah putus hubungan dengan Allah Subhanahu kita tak pernah dapat minta maaf ya bahasa ustazah ini ya. sebut pegang tangan Allah berhadapan dengan wajah Allah bersembang-sembang dengan Allah tapi para ulama mengiyakan solat hmm. sepertinya kita sedang bercakap-cakap so, dengan ya, Allah. Allah ya. jawab setiap doa-doa kita dalam solat. Quran memang sebenarnya kita sedang bersembang-sembang dengan Allah kerana itu kan kalamullah. So, kan? Ya. Saza, kalau kita sekali baca satu ayat Quran, kita dengar suara Allah, ya aku sedang sayang ke engkau ni, barulah saya bahagia. Sebenarnya silap kat mana? kita tahu dah kan Allah tu kita hanya jumpa bila kita berehat di dalam syurga ya. Allah. Kita tak boleh tamsilkan tangan Allah macam ni cara sembang Allah macam ni. Jiwamu kosong kalau kamu tak kenal Allah. Ilmu tauhid pelajari sungguh-sungguh. Kemudian mantapkan diri kita dengan ilmu syariah yang betul fikah. Kemudian adab akhlak ilmu tasawuf untuk kita sentiasa menjadi manusia yang terbaik. Di sisi Allah ibadah kita betul, di sisi Rasulullah boleh ikut, di syafaati oleh Rasulullah, di sisi manusia Farah, semoga bila kita tak ada orang cari kita. Sebab apa? Sebab orang terasa. Sekali jumpa pun rasa macam hubungan adik-beradik. Ini yang kita nak jadi manusia yang bermanfaat. Hidup anda tak pernah kosong. Sentiasa betulkan niat, hidup anda sahabat-sahabat takkan terjun lombong. Itu uh, kosong tu saya, saya cakap orang sombong terjun lombong hidup kosong sahabat-sahabat dirahmati -sahabat Allah orang yang akan sentiasa dalam kerugian kita tak nak jadi manusia yang rugi tafsir surah tusyarh tadabbur sungguh-sungguh okey moga Allah reda Allah ampunkan dosa-dosa kita insyaallah amin